Okay, hello. Hi followers. Nah, this one is Ayam Gunting. Kita ada Ayam Gunting dari festival apa ni, baby? Food Republic Malacca. Ayam Gunting spicy. Yes. Untuk kan? Ni apa? Babak tu. Babak. Fries. Kenapa? And watermelon juice. Okay, jom time ni. Cik, acah ya. Cik dah. Cik dah. Okay, let's try. Cik lah. Try tu dulu. Mana? Eh, kenapa lah? Kenapa dulu? Saya buka sebab yang tu je yang tak try lagi. Wow. Lele, you guys. It's pistachio. Okay, tunjuk. Oh. Tak tarik ke? Tak ada cheese. Ada tengah. Letup. Or not? Kenapa dia letak ni? Tak letak yang... Oh tu kalau premium dia letak benda... Biskut je lah. Tak yang... Yang crispy atas tu. Kenapa rasa tak? Itu premium. Kenapa yang merah tu? Adalah pool cheese tadi. Cheese pool. Let me try. I akan buat the cheese pool. Ada orang je yang tak ada tea. Oh my god. Sekejap. Kau jangan ambil semua cheese pula. Sekejap. Wow. Sedap lah juga. Tak rasa minyak sangat. Dia pakai G. Okay, next one will be the Bapak Kentang. Bapak Kentang. So, kita ambil sos. Honey mustard dengan spicy cheese. Nice. Kalau dia macam hash brown yang tak suka goreng. You see? Ini. Tak, sebab kau ambil yang macam lazat-lazat betul. Sedap tak Kak Dina? Next, yang kita dah rasa ni watermelon without sugar. Yay. Watermelon sugar. Hi. Ah, ada ni lah. Tadi kita tak tunjuk ni. Rojak buah. Nak je tak? Ini okey-okey lah. Tapi yang tu nampak mantap. Rasa dia nyaman. Yang ni sedap. Rasa dia. Yang ni biasa. Sedap. Rasa dia nyaman. Tunjuk. Follower nak tengok apa tu. Ha. Nak tahu ke? Nak tahu. Sisa tahu. Kita kena tanyalah. Nanti kau buat pool. Betul ke kita macam twin? Okay, senyum. Macam twin ke? Twin ke tak? What's the sauce? Kau yang ambil ni apa? Aku ambil London. The sauce sedap. Sekejap aku yang buat. Yang ni maksudnya? Kena pandai masak sendiri. Ayam gunting. Ayam gunting. Next.
Ayam gunting. Okay. Baru masak. Belah sana ke? Eh, ramai lah. Belah mana? Belah kiri. Sedap tapi kurang sedih. Aku memang minta. Kalau yang dekat Rakan, dekat Senawang, dekat Rakan sedap weh. Sedap tapi dia rasa lah unhealthy dia. Ni cakap healthy sikit. Kau buat apa? Keluar. Kau nak rasa, baby? Nanti. Kau campur apa nak? Semua. Cik-cik. Rahsia, nak tahu ke? Komen bawah. Komen bawah. Kata nak tahu. Dina nak tahu. Apa Insta story kan dah ada komen kat bawah. Komen. Macam tu enggak. Twin ke tak? Okay. Ini berapa? Ini I bagi 5 out of 10. I bagi 6. Cepatlah. 5. Ni okay. Ni I bagi 7. I bagi 7. 6. Okay. Sejap apa? Ni I bagi 7 juga. I bagi 6.5 lah. Yang ni I bagi 8. I bagi 7.5. Apa? Ni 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 cikgu. I bagi 9. I like it. I bagi 7. 6. Okay lah, I bagi 8 lah. Eh? Dia macam biasa je. Tapi semua best. Aku nafak. Nak tahu ke? Nak tahu? Comment. Oh, dah banyak komen tu. Kunafat tak sop. Jangan tak sop sangat. Tapi sedap lah. Tak sub. Tak sub. Kelar. Okay. Bye. Siapa nak pacu? Komen bawah.